Stich Anam. Stich Anam. Aku sudah bersedia. Yo, what's up guys? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? So, hari ini, hari yang dinanti-nantikan. Stich ngelah doh. Wah, aku macam excited benda ni nak habis doh. Tahu betapa sengsaranya mem dia ni. Memang sengsara. Tapi tak apalah. Aku nak buat habis juga. Just, yeah. So, ladies and gentlemen, Cat Mario stage ke-6. Without wasting any time, let's hit it. Wow, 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 wow. Apakah ini? Apakah ini? Yup, I'm ready to go. Kita pijuk ni. Nanti aku tiga ni. Okay, kita. Eh, ada batu boh ni. Kebiasaannya lah kan. Batu ni yang kejatuh. Kamu tengok lah. Tengok lah. Yup. I'm smart. I'm smart. So, kita. Oh, lock kita lah ni. So. Okay. Good, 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 good. Good. Okay. Whoop. Oh. Oh. Tak apa, meh. Permulaan. It's okay, meh. Just do, try again. Ngaca. Memang ngaca gun ini. Sila Sorry lah. Okay, good. Relax, man. So, 1, 2, 3. Okay, good. Sakut situ sama tu, sakut situ sama tu. Gana nak lepas tu. Kau aku nak break situ eh. Terah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Yang ingin nyupam eh. Dilarang mencarut ini. Dalam ini channel, dilarang mencarut. Melainkan tak sengaja. Oh. Meh, jangan tubik meh. Jangan tubik meh. Minta tolong, jangan tubik. Please be faster. A little bit faster. Can you? Oh. 1, 2, 3, go. Oh my god. Masuk loket. Masuk loket tu. Kita attend ke berapa dah ni? Aku tak ingat. Okey, gini kita try gini pula deh. Method terbaru. Method kedua dari Ahmad Luqman. So kita buat gini. So kita lagi dulu. Terah. Dah sampai berapa lama? Selulah demo kan. Whoop. Oh, lari. Okay, oh. Jangan tubik, meh. Dilarang mencarut. Dilarang mencarut. So, please. What? Better watch out of your word. Whoop. Okay, good. Okay, good. Mari lagi. Bye-bye. Jatuh. Whoop. Yep. Oh. Ada lagi. Oh, ni lah hok jadi ko video lama ni. Kemung dahulu dok. Okay. Oh. Gana ni. Tak boleh. Oh, tak boleh. Tak apa.
Okay, good. Oh, Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Hah. Attempt kedua, method kedua. Cepat sikit. Allah, okay, banyak sikit. What? Si baik, si baik. Sem. Yep. Oh, okey. Dek, gapi tu juga yo buat gini. Aku ada make yo kok benar. Jatuh pada muka ke. Wih. Silap ni makan banyak pula doh. Okey. Jom meme, good meh, good meh, jatuh dulu bodoh. Bye bye. Whoop, boom. Okay good. Whoop. Mung ni ada somo benda putih ni. Marshmallow bodoh anjing ni. Ada somo yo. Okay, jatuh dulu. Gilu. Piu. Hahaha. Paling kok. Bismillahirrahmanirrahim. Oh good. Okay good. I'm good and great baby. Whoop. Tum. Jatuh dong. Okay jatuh. Wah. Hai, ini lagu mana nih? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lo bapak aku yundu bodoh. Bapak aku yundu. Oh. Pak lo kemana lo menek yo? Ya Allah, stresnya lah. I'm sorry. My mistake. My bad. So. Halo, lo menek lagu mana ni? Dek gini. Bapak ni saiku gini ya. Ya Allah. Terang ni nyala satu. Puk. Dari kok. Puk. Tak. Tak. Kalau tak berhenti tak boleh nak lompat situ. Negatif lape. Tak penuh lagi geng negatif lape. Bodoh apa aku geng. Allah Akbar. Enggak lah. Azak oleh ni memang aku dah so. 1, 2, 3. Babi ani celaka ke lo bengong bodoh nate celaka babi ani 14 15 ni belah. Kok mung lah. Okay. I'm done. Mung dengan halangnya, mung boleh pergi mampu. Gimampu.